Ika. Buka je lah mas ni. Dah habis dah pubati. Boleh. Nanti Ika kenal siapa abang. Eleh, macamlah kalau abang pakai topi tu Ika tak kenal abang. Ika, sekali abang Akil lalu je depan Ika, Ika dah tahu dah itu abang Akil. Tahu tak? Ika boleh bau. Kenapa abang datang parti Ika? Ika tak jemput pun.